dengan 50 tahun hubungan Malaysia dengan China. Nama saya sama ada perkara yang dipolitikkan juga oleh ahli parlimen di mana isu MM2H ini yang mendakwa ia akan memberi ruang kepada warga China untuk menjadi PR dengan mudah di Malaysia. Mungkin boleh menyangka dakwaan tersebut. Ya, saya kesal kenyataan dibuat oleh pengerusi jawatankuasa kira-kira wang negara, pengerusi PAC. Seharusnya beliau faham dan fasih tentang proses di mana sebagai pengerusi PAC beliau sebenarnya punya kuasa, punya hak untuk memanggil menteri dan mendapat penjelasan dalam konteks apa yang ada kerangka di parlimen. Walau bagaimanapun beliau gagal untuk lakukan sedemikian dan ini bagi saya adalah satu keculasan, beliau culas ya, dalam perkara ini. Malah kalau nak dilihat pada ayat tomahan beliau itu, nak dengar cerita katanya. Kalau nak dengar cerita, bulan Disember ni dah tukar kerajaan dah. Bulan Ogos dah tukar kerajaan, bulan Mei dah tukar kerajaan, sebelum puasa dah tukar kerajaan. Ya, jadi dengar cerita. Jadi seharusnya pengerusi PAC tak dengar cerita. Lihat pada fakta, hujah berdasarkan apa yang dibentangkan. Jadi beliau sekiranya tak mampu, lepaskan jawatan pengerusi PAC. Dan bukan main tembak rambang seperti ini. Malah isu ini telah dijawab oleh Menteri Pelancongan dengan agak jelas. Saya lihat penjelasan itu terang lagi bersuluk. Ya. Jadi tak perlu ada apa-apa isu di situ. Sesiapa pun yang ingin mendapat kewarganegaraan dalam negara kita di Malaysia, prosesnya sangat jelas, sangat ketat dan tidak mudah. Ya. Maka sesiapa pun yang dalam mana-mana proses pun, saringan itu tetap akan kita lakukan, termasuklah saringan aspek keselamatan. Jadi kepada semua rakyat Malaysia, jangan risau, jangan termakan fitnah ya, dan tomahan yang tidak berasas dibuat oleh pihak-pihak yang cuba menangguk di Aikroh. Bagi saya, kita fokus kepada peluang yang ada tanpa kita menjejaskan aspek keselamatan. InsyaAllah kerajaan akan jamin ya, keadaan terkawal dan tidak mudah untuk kita dengan begitu saja menyerahkan ataupun memberikan, mengurniakan status warga negara kepada sesiapa sekalipun. Jadi tiada ini kerjasama.